Baru Mak Joy. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sihat kita? Alhamdulillah hmm, sihat. Ramai yang tanyakan khabar Ustaz <coughs> ni Dan anda boleh tonton Ustaz sebenarnya secara langsung juga di TV Kim di www.tvikim.my dan hari ini nak ceritakan tentang ujian Ustaz eh? ya. Yeah. Saat diri diuji, saya kira saya serahkan kepada Ustaz untuk mukadimah kita silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه ربي اشرح لي صدري وسري امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Yang saya mulakan, lagi saya hormati Puan Hajrah Fairuz. Ya. Seterusnya kepada seluruh para pendengar Radio Aikim yang diraihkan, yang didoakan sekalian. Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT kerana dengan izin serta limpah kurnianya hidayah dan taufiknya, Allah SWT telah dan sedang memberi kebaikan kepada kita. Kerana apabila kita berada di dalam majlis ilmu ataupun sesuatu yang berkaitan dengan ilmu, tidak lain tidak bukan Allah bertujuan untuk memberi kebaikan kepada kita. Justru marilah kita merasakan bahawa setiap kebaikan itu sesuatu yang mahal harganya. Jangan sekali hati-hati kita merasa remeh ataupun merasa ringan dengan kebaikan kerana Allah SWT sendiri tidak pernah melihat kebaikan itu sebagai satu yang pinggiran ataupun picisan sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala berjanji setiap kebaikan walaupun sebesar zarah akan diberi dengan balasannya alhamdulillah uh, hidup manusia sentiasa berada dalam empat keadaan manusia dalam apa keadaan yang dihadapinya tidak akan ya lepas daripada empat keadaan ini pertama sama ada dia dalam keadaan taat yang kedua sama ada dia dalam keadaan maksiat yang ketiga sama ada dia dalam keadaan nikmat ataupun yang keempat dia dalam keadaan diuji ataupun dalam keadaan musibah subhanallah setiap kondisi ataupun setiap keadaan ini perlu kita respon ataupun kita tangani dengan baik kerana insya-Allah sekiranya keempat-empat kondisi ini ataupun keadaan ini dapat kita tangani dengan baik insya-Allah keempat-empatnya akan memberi kebaikan sama ada taat dalam keadaan kita maksiat pun sendiri ada kebaikannya kalau kita dapat tangani dengan sebaik-baiknya subhanallah marilah Uh, waktu yang diperuntukkan dan diamanahkan ini kita kongsikan bagaimana kita nak menghadapi yang dikatakan musibah ataupun ujian yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana kita tidak boleh ya, eh, melarikan diri daripadanya Selagi kita hidup Selagi itulah kita diuji Kerana hidup itu adalah satu ujian Selalunya kita menamakan uh, ujian ini dengan masalah tetapi istilah dalam Islam itu lebih indah lagi ya yeah? lebih dinamik lagi iaitu setiap masalah itu dikatakan ujian beza ha rasa hati kita apabila kita menghadapi satu masalah dengan kita kata aku ada masalah ataupun aku sedang diuji bila kita kata aku sedang diuji ujian selalunya dikaitkan dengan kejayaan Betul. Bila ada ujian, ada kejayaan dan dalam menghadapi hidup yang di dunia ini yang kita umpamakan sebagai dewan peperiksaan, kita akan sentiasa diuji oleh Allah Subhanahu Wataala. Justru kalau sekiranya kita gagal dalam menghadapi ujian, eh, bukanlah salah soalan. Ya, tetapi salah jawapan kepada soalan itu. Jadi dalam kehidupan kita, ya, insya Allah mudah-mudahan apabila kita diuji, bila ya kita akan menghadapi ujian itu dengan betul, dengan benar, insya Allah kita akan dapat kebaikan. Kebaikannya apa? Kebaikannya yang dikatakan oleh Allah yang dikatakan ahsanu amala, yaitu kita akan dapat amal yang terbaik amal yang terbaik itu Artinya insyaallah bila ada ujian kita sabar bila ada ujian kita reda bila ada ujian kita mendapat kasih sayang daripada Allah itulah amalan yang terbaik ya justru saya ingin menegaskan lagi apabila kita diuji dan gagal jadi bila kita tak lulus ujian itu bukan salah soalan tetapi salah jawapannya Ya, subhanallah. Begitulah ujian yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala ini. Ya, mudah-mudahan kita akan dapat tangani dengan betul, ya, tangani dengan benar kerana Allah Subhanahu Wa Taala apabila memberi ujian bukan saja memberi ujian, tetapi memberi panduan-panduan dan kaedah-kaedah untuk menghadapi ujian. Dan apabila Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita seperti mana yang telah Allah Subhanahu Wa Taala tegaskan di dalam surah Al-Baqarah ayat 155 ayat ini selalu dibacakan ya auzubillahi minasyaitonirrajim walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa nasabirin allazina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ha, jadi di sini ya Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan ayat ayat ini dan sesungguhnya akan kami berikan ujian kepadamu. Ini suatu apa ni? Suatu penegasan daripada Allah ya. Bahawa Allah akan menguji. Tetapi ujian Allah tu macam mana? Dengan sedikit ketakutan, dengan sedikit kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan berbuahan dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar ya yeah? dan orang yang sabar tu macam mana apabila ditimpa musibah dia berkata innalillah wa inna ilaihi rajiun kami ini milik Allah dan kepadanya lah kami akan dikembalikan subhanallah dalam ayat ni saja Allah dah menunjukkan bahawa kita akan diuji dengan sedikit Ha, sedikit yang dinamakan ketakutan kelaparan rupa-rupanya kalau kita melihat hidup kita keseluruhannya tak kira lah usia kita berapa haja eh sama ada usia kita sekarang macam saya dah lima puluhan eh ada yang empat puluhan ada yang tiga puluhan bila kita diuji cuba kita tengok keseluruhan hidup kita tu subhanallah yang kita diuji tu hanya sedikit saja Tempoh masa yang pendek saja. Yeah. Kalau saya nak umpamakan... umpama bisul atau jerawat lah di muka. Yeah. Satu bahagian saja yang sakit, tetapi yang lain tu banyak yang sihat. Yeah. Jadi begitulah bila Allah menguji kita dengan sedikit yang dikatakan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta dan jiwa di sana ya yeah, kita nampak sedikit saja. Yeah. Kalau kemiskinan sedikit berbanding nikmat yang banyak. Kalau sakit sakit yang sedikit dibandingkan dengan sihat yang banyak itu tanda Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kasih sayang kepada daripadanya ya yeah? baik kemudian apakah cara kita menghadapi ujian tadi ya yeah? bagaimana kita menjawab soalan peperiksaan ha, ini yang kita ingin bincangkan mudah-mudahan dengan perbincangan ini kita akan dapat sedikit panduan apabila kita diuji ya yeah? kerana ujian ini pasti datang pasti datang dia umpama nikmat dengan musibah ni macam malam dan siang eh? malam dan siang bila ada siang Nanti datang malam Bila malam datang Kemudian akan datang siang Ya, ya Subhanallah Ada cara kita menangani waktu siang ada cara kita menangi menangani waktu malam betul ya kena betul ya? maksudnya waktu siang kita berusaha bekerja dan sebagainya beribadah yang berkaitan dengan hubungan dengan manusia tetapi bila malam kita kena rehat kena tidur ada cara-cara yang menghadapi siang dan dan malam begitu juga dengan nikmat dan juga musibah subhanallah langkah pertama first thing first perkara yang utama dan pertama apabila diuji pertama kena sangka baik dulu Ha, itu itu kena letakkan sangka baik dengan Allah ya sangka baik dengan Allah ya subhanallah kerana Allah Subhanahuwataala dalam apa jua takdirnya ya kita ingat balik ya yang kita belajar tentang tauhid yang Allah tu al-Barri al-Bar Al al-Mufsin Ar-Rahman Ar-Rahim jadi Allah Subhanahuwataala Maha baik jadi kebaikan Allah itu tidak dicabut daripada dirinya walaupun ketika dia muji kita dengan kepahitan Walaupun dia menguji kita dengan kepedihan Tapi sifat Allah tu tetap ada dia, Jadi dia menguji dengan kasih sayang Dia menguji dengan uh, Subhanallah nak memberi kebaikan kepada kita Subhanallah Kerana Allah subhanahu Menegaskan bahawa Allah subhanahu telah mengharamkan Sifat zalim pada dirinya Dan Allah mengharamkan sifat zalim tu untuk hamba-hambanya Jadi Maha suci Allah Allah tidak zalim Ya Allah maha sayang kepada kita Allah nakkan kebaikan apabila diuji Itu sematkan di hati dulu Walaupun betapa pedihnya Walaupun betapa perihnya hidup kita Dalam keadaan kita diuji tu Hajah uh, dan para pendengar yang dikasih sekalian Katalah kita nak uh, sehat Tiba-tiba diuji dengan kesakitan Kesakitan tu sungguh-sungguh sakit betul ya. Jadi walaupun waktu tu kita sakit Walaupun kita pedih Tak nampak apa-apa Tapi cuba kita apa ni urut hati kita dada kita kata ini baik ini baik ini baik walaupun kata-kata kita kata ini baik ini baik ini dalam tangisan ya. tetapi apalah kita hamba ya kita kena mengaku macam mana pun itu baik subhanallah bagaimana nak rasa begitu ha. Ada so, setengah orang kata Nak rasa baik, nak sangka baik Memanglah senang dari ucapan Tetapi macam mana kita nak sangka baik ketika kita diuji dengan kepedihan, keperitan, sesuatu yang kita tak suka. Subhanallah. Pertama ya, lihat nikmat dan rahmat Allah yang telah Allah berikan kepada kita selama ini. Tengok track record Ya track record ni maksudnya kalau tengok kebaikan-kebaikan kebaikan yang banyak ya subhanallah ya, kalau kita tengok uh, oh. Ini semua subhanallah Allah tidak pernah zalim pada kita dalam setahun Allah tidak pernah berzalim kepada kita dalam sebulan Bahkan dalam uh, satu hari, satu minggu, satu minit pun Allah tak pernah zalim kepada kita Jadi subhanallah Kalaulah ini track record Ataupun inilah kebaikan-kebaikan yang selama ni kita nikmati Selama ini melimpah hidup kita Takkanlah dalam satu kepedihan yang diberikan ini tak ada kebaikan hmm. juga Ha, itu Bersandarkan ya yeah? Subhanallah Artinya apa Allah telah bagi rezeki Kita selama ini Betul Ya okay. yeah? Allah subhanahu wa ta'ala Telah bagi kita iman Tengah bagi kita islam Allah subhanahu wa ta'ala Telah bagi udara Untuk kita bernafas Matahari Untuk kita uh, Mendapat cahaya Mendapat tenaga Allah subhanahu wa ta'ala Jadikan langit Dan bumi Untuk kita berlindung Dan berteduh Betul Ya okay. yeah? Akal Allah bagi Perasaan Allah bagi Fizikal kita Allah bagi Ya oh, subhanallah Wa hmm. al. Allah lah tu suha ya kalau kita nak mengira mengira nikmat yang Allah berikan kepada kita ni sebenarnya kita tak kira di celah-celah kelimpahan limpahan nikmat tu ada satu ujian mm -hmm. ha, yang pedih yang pedih ya ini pun kebaikan juga aa ha, itu yang kata berdasarkan track track record mm -hmm. tadi ya yang subhanallah iaitu ya, yang pertama kita kita lihat macamlah juga ya kita macam mana macam ibu kita lah ha, ibu kita selama ni dia memang dah lahirkan kita putus urat-urat dia ya yeah? keluar darahnya ya yeah? bertarung dia dengan nyawa untuk melahirkan kita dijaganya kita daripada kecil dia beri makan dia minum demam kita ya yeah? demam kita dijaga sakit demam semua dijaga akhirnya bila sampai satu keadaan ada yang Ibu kita marahkan kita, ya yeah? takkan kita kata ibu bencikan kan kita, mm -mm. takkan ibu kita kata ibu nak apa ni musnahkan hidup kita, Sorry. tak berdasarkan track record dulu. Mm -hmm. Kalau kalau ibu memang tak sayang kita dia kecil dia biarkannya. Kalau Allah tak sayang kita mana mungkin kita dapat bernafas sampai saat ini, ya yeah? artinya lihat begitu. Uh, ini pertama ya. Yeah. Yang kedua ya yeah. Allah subhanahu wa taala datangkan dalam hati kita Allah subhanahu wa taala ni maha hebat. Allah Subhanahu Wa Taala ini ilmunya maha tinggi. Segala maha sifat maha adalah milik Allah. Jadi bila Allah serba maha, kita pula serba daif dan sebagainya, mana mungkin kita dapat melihat ataupun mengukur ataupun menilai kaedah Allah dalam ya menut, mentakdirkan ataupun dalam mengatur kehidupan hambanya termasuk kita maksudnya uh, Uh, kalau kita katakan, minta maaf bahasa ni ya. Eh. Uh, kata, quote and unquote lah. Allah ada SOP-nya sendiri. Uh, dalam mengatur kehidupan kita. Yang mana SOP, Standard Operation Procedure itu, kita tak boleh baca. Kadang-kadang uh, dibawanya berliku-liku. Orang kata, God always move in mysterious way. Eh. Allah SWT wa ta takdirnya sentiasa berjalan dalam keadaan misteri. Yang tak dapat dia baca oleh hamba-hambanya. Subhanallah. Fasa pertama... Dalam kita dia Allah Subhanahu Wa Taala mengambil tindakan kepada kita mengenakan ujian fasa pertama tahap pertama kita tak dapat baca. Uh -huh. Kita tak dapat baca, eh kenapa Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha sayang itu tiba-tiba bertindak bertentangan dengan apa yang kita kendaki? Kita rasa yang ini baik. Contoh, ya yes, subhanallah. Kita nak rezeki kita bertambah. Di tengah kesempitan dan himpitan ekonomi sekarang, ya uh, kos hari hidup meningkat dan sebagainya jaya. Dan para pendengar kita nak pendapatan kita bertambah. Tiba-tiba kita dibuang kerja. Kita nak sesuatu yang bertambah. Tiba-tiba kita dibuang kerja. Ah, subhanallah. eh susah kita nak nak logikkan keadaan itu. Uh, tetapi mungkin ya apabila kita menanganinya dengan betul, ya akhirnya uh, proses pemberitian kerja itu adalah suatu proses yang mana Allah Subhanahu Wa Taala nak membawa kita kepada suatu yang lebih baik lagi. Hmm. Dengannya kita meniaga kecil-kecilan, dengannya kita buat usaha-usaha yang lain yang akhirnya subhanallah beberapa bulan kemudian ataupun beberapa tahun kemudian pendapatan kita bertambah. Hmm. Uh, berbeza dengan itu. Bukan bertambah saja tetapi barakah lagi. Hmm. Kerana mungkin kerja kita yang kita buat selama ini itu kerja yang tidak berkat hmm. ataupun kerja yang tidak bersih misalnya kata. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala uh, takdirkan kita berhenti dan kita mendapat pekerjaan yang lebih baik, rezeki yang lebih lebih orang kata cukup dan melimpah serta barakah pula. Jadi ini yang kita tak dapat baca. Subhanallah. Begitu juga kadang-kadang kita nak sihat, subhanallah kita nak sihat. Tetapi kemudian tiba-tiba Allah jadikan kita sakit. Dan sakit tu memang sakit yang orang kata uh, kita tak sangka kita nak dapat. Ya, yeah, kita tak sangka kita nak hadapi sakit tu. Mana mungkin kita dah jaga kesihatan kita, kita tak makan benda-benda yang memudaratkan kita, kita dah bersenam, kita dah kawal stres. Contoh ya, yeah, apa yang di yang di letakkan sebagai satu langkah-langkah untuk menjaga kesihatan mengikut amalan dunia ni, ya, yeah, kita dah buat dah. Tiba-tiba kita sakit. Bila kita sakit, waktu itu kita akan bertanya why, ya yeah, kenapa dan sebagainya. Subhanallah, rupa-rupanya. Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak jadikan sakit itu penyebab untuk kita bertaubat dengan dosa-dosa kita. Sakit itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak didik hati kita supaya lebih mengharap dan akrab kepadanya. Kalau diberi sihat kita lupa. Bila sakit Allah datang waktu tu kita tengok muhasabah diri kita, apa dosa kita dengan Allah. Kemudian kita lihat waktu tu kita mungkin tak serius beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini satu. Ya, artinya kita makin akrab dengan Allah. Ajah dan para pendengar yang dikasih sekalian Kalau makin akrab dengan Allah Artinya hati kita akan sihat Subhanallah mujurlah ya Allah subhanahu wa ta'ala Bagi kita sakit Fizikal dan hati kita sihat Alangkah bahayanya Kalau kita punya fizikal sihat Tapi hati kita sakit Dan lebih bahaya lagi Kalau hati kita sakit dan Fizikal kita sakit ya, Yang kita nak Hati kita sihat Dan juga fizikal kita sihat Betul saja eh? Jadi rupa-rupanya Selama ni hati kita sakit Badan kita saja sihat Tiba-tiba mm -hmm. Allah timpakan penyakit dengan kita timpaan penyakit yang datang daripada Allah itu Kita bertindak untuk lebih akrab dengan Allah Serius beribadah Serius kita bertawad Akhirnya apa? Hati kita sihat Walaupun fizikal kita sakit okay. Dan itu lebih baik mm -hmm itu lebih baik. Arti artinya kita mengharap sesuatu yang uh, nikmat tetapi Allah nak bagi nikmat yang lebih tinggi lagi daripada itu. Itu satu. Yang kedua mungkin selama ini bila kita tak sakit, kita tak nampak kasih sayang suami kita, kita tak nampak kasih sayang isteri kita, kita tak nampak kasih sayang sahabat-sahabat saudara mara kita dan sebagainya. Bila kita sakit subhanallah ...kita makin akrab dengan suami kita... ...atau isteri kita yang membantu. Ya, dengan adik-beradik kita... ...dengan saudara mara... ...dengan kawan-kawan kita... ...yang makin dekat dengan kita. Subhanallah Allah datangkan... ...orang-orang yang baik sekeliling kita. Dan Allah... ...Subhanallah jauhkan... ...ataupun orang-orang yang ada kepentingan kita... ...melarikan diri dalam waktu itu. Allah telah tapis. Allah telah saring. Allah telah filter. Orang-orang yang baik saja datang dalam hidup kita. Dan orang-orang yang tak berguna... Ya, ...untuk uh, kita akrab dengan Allah... Dijauhkan, dijarakkan Subhanallah. Ini satu kebaikan. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala telah menegaskan dalam surah Al-Baqarah, ya, wa asa antakrahu shay'an, fahu khairulakum. Ada sesuatu yang buruk kamu rasakan, tetapi itu baik untuk kamu. Jadi ini yang kita katakan kita tak kita tak nampak. Jadi rupa-rupanya. Yang kedua ni Allah bagi kita kepahitan kesakitan Kerana Allah nak bagi kemanisan Ukhwah dan hmm. kasih sayang hmm. Ah ha, Ini yang kita tak nampak Yang mana hubungan kita dengan Allah Selama ni renggang dengan sakit rapat Hubungan kita dengan manusia selama ni renggang Rapat pula dengan hubungan Subhanallah Ini sesungguhnya ya Allah subhanahu wa ta'ala sayangkan kita hmm. ah, ha, Itu sangka baik ya, Dia kata. Mungkin juga dalam pengalaman kita Kita dah set up dah uh, Kita dah bersiap sedia Kita dah buat persiapan untuk kita berkahwin Tiba-tiba Subhanallah tak jadi uh, Calon uh, yang kita harap-harapkan tu mungkir Misalnya kata dan sebagainya pergi Kita pun tak tahu kenapa kita rasa diri Dia lah yang terbaik untuk kita Dan kita lah terbaik untuk dia Rupanya yang terbaik untuk kita bukan dia Uh, dan kita bukan yang terbaik untuk dia subhanallah kemudian dengan itu tiba-tiba uh, virus sama ada kita diselamatkan daripada perkahwinan yang runtuh yang mana itu lebih memdasarkan, ataupun Allah persiapkan untuk kita jodoh yang lebih baik daripada itu Kadang-kadang macam ni lah ya. Kita dah istiqarah ya. Kita ni dah lanjut usia Kita ni kadang-kadang tak dapat temu-temu jodoh lagi ya. Kita dah minta sangat kepada Allah Ya Allah bagikan jodoh ya. Kita keluar dari rumah Pau, accident. Kita minta jodoh Allah jodohkan kita dengan insiden ni ya. macam mana kita nak logikkan ini lepas tu uh, kita pun masuk ward kerana sakit bila masuk ward sebenarnya ada teman di sebelah kita tu begitu juga insiden juga dia ada adik perempuan adik perempuan dia datang melawat dia dan sebagainya tiba-tiba dah fikir fikir eh jadi jodoh kita ya uh, ini yang kita tak tahu yang kita kata aturan Allah tu subhanallah kadang-kadang berkelok-kelok dan berbelok belok tetapi yang kita fikir satu lepas satu dua lepas dua tiga kita anggapkan begitu rupa-rupa je tidak happy ending yang dijanjikan oleh Allah tu dia datang daripada pelbagai uh, pelbagai corak dan pelbagai warna yang tak terfikirkan oleh kita. Itu okay. satu okay. Uh, yang kita rasakan. Okay. Itu cara yang kita nak nak hilangkan apa ni sangka buruk mm -hmm. yang yang nak datangkan sangka baik. Kemudian subhanallah rasakan yang buruk tu, yang buruk ni sebenarnya dari kita. Mm -hmm. Yang sangka buruk ni dari kita. Yang datang daripada Allah Subhanahuwataala semuanya baik mereka. Kenapa kita rasa buruk? Ada dua sebab uh, Sebab tu bila ada yang buruk ni Kita tak boleh sangka baik dengan Allah Ada dua perkara yang dalam dalam diri kita ni Yang menyebabkan kita tak boleh sangka baik uh, Dan hanya boleh sangka buruk Yang pertama ya yeah, Kita jahil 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 yang mana kita tak mampu Tak nampak yang mana Allah subhanahu wa ta'ala Nak muri kebaikan Dari segi perkara yang baik ya eh, perkara yang buruk tadi ya eh. tadi contohlah katalah uh, puan virus yang uh, aja virus dan sahabat-sahabat uh, di luar sana ya eh. katalah eh, kita eh, macam ni ya eh. katalah kita tak ada ilmu perubatan langsung... ya eh. kita sakit sakit kita sakit diabetes tiba-tiba doktor yang itu dia keluarkan uh, arahan yang kita ni mesti di di, di di apa dipotong kaki kita eh kita tak ada ilmu perubatan kita tak tahu apa kait mengait kita dah sakit, tiba-tiba doktor nak potong kaki kita. Hmm. Kenapa? Rupanya potongan kaki itu akan menyambatkan seluruh badan Jangan kita jahil. contoh ini yang kita kita tak kita tak nampak kita jahil hmm. contoh ya kalau itu doktor lah kalau kalau kita pergi farmasi ahli farmasi lah kita kata kita sakit ni sakit-sakit ni pun dia pun keluar ubat yang banyak semua ubat tu pahit-pahit belaka besar-besar semua yang dan sebagainya eh kita kata eh saya sakit ni nak tambah sakit lagi ke nak makan yang pahit nak makan yang besar tadi ya ubat-ubat yang tu rupa-rupanya sebab kita tak nampak sebab kita jahil. Sebab kita jahil, sebab kita tak tahu apa yang lebih baik untuk kita berbanding eh, Allah Subhanahu Wa Taala. Ah ini penting, eh. Subhanallah. Itu kerana kejahilan. Yang kedua kerana kedegilan. Kedegilan ya. Eh, tadi eh, apa ni er, eh, Ignorant yang ini arrogant ya. Apa kita kita degil. Dah tahu dah melalui ilmu ya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan sentiasa bagi kebaikan pada kita. Allah Subhanahu Wa Taala uh, sentiasa adil dan tidak zalim kepada kita dan Allah datangkan ujian yang pedih, yang pahit, yang sakit ini. Subhanallah. Walaupun kita tahu kebaikan tetapi nafsu kita Nafsu kita sentiasa bertindak dengan ilmu ber Bertentangan dengan ilmu kita Waktu nafsu kita memberontak Kita kita masih merasakan ya, yeah, Yang terbaik itu mengikut kita ha, uh, ya? Yeah. Yang kita-kita terbaik tu Mesti yang mengikut yang kita suka Bukan yang terbaik mengikut apa yang Allah SWT inginkan ha ini ya yeah. jadi cuba tengok sebagai apa ni sebagai apa ni peringkat awalan ini sebelum kita berkongsi sebagai contoh teladan ya yeah. apa yang saya nak sebutkan contoh teladan sebab al-Quran ini ada cerita dan cerita-cerita ini teladan nabi-nabi dan rasul-rasul menghadapi ujian tengok ya yeah. apa yang terba terjadi kepada nabi Yunus alaihi okay. salam nabi Yunus alaihi salam dicampak ke dalam Lautan Lautan yang gelap Ya yeah? Dan ditelan Dalam perut ikan Perut ikan tu lagi gelap Subhanallah Macam mana Nabi Yunus diuji Waktu Nabi Yunus Alayhis Salam Diuji dalam keadaan yang Subhanallah tak ada apa-apa yang boleh diharapkan manusia tak ada apa tak ada semuanya gelap gulita ya dan sebagainya tetapi apa yang ada pada hati Nabi Yunus dan ini kita nak sematkan di hati kita, kita ketika kita diuji dari segi penju, dari segala penjuru hmm. ya ketika ujian tu menghimpit kita sampai kita ke satu sudut yang kita tidak boleh bernafas sesak dada kita seperti mana Nabi Yunus di dalam perut laut yang serba hitam serba gelap dan sebagainya apa yang diucapkan oleh Nabi Yunus La ilaha illa anta subhanaka ini kuntu minaz-zhalimin ya? ya apa yang disebut oleh Nabi Yunus ialah ya tidak ada tuhan melainkan engkau ya Allah subhanallah ya subhanaka artinya pada ketika yang sangat kritikal itu Nabi Yunus masih lagi kata maha suci Allah artinya kalimah subhanaka inni kuntu minaz-zhalimin maha suci Allah tu kalimah yang menunjukkan bahawa Nabi Yunus Terus konsisten bersangka baik dengan Allah okay. ha, Terus konsisten dengan sangka baik dengan Allah Semuanya Sebaliknya aku yang menzalimi diriku sendiri mm. Sama ada yang tidak nampak kebaikan itu Ataupun kerana dosa-dosa Ataupun kerana kesalahan-kesalahannya Cuba kita lihat ya Bagaimana sabrun jamil Atau sabar ini yang indah Yang diamalkan oleh Nabi Yaakob Ketika diuji dengan kehilangan Nabi Yusuf Allah subhanahu wa ta'ala eh? Ketika uh, ketika abang-abang uh, Nabi Yusuf ni eh, yang begitu apa yang it, menzalimi Nabi Yusuf membawa apa ni baju yang berlumuran darah palsu itu yang mengatakan bahawa Nabi Yusuf telah di, di di dimakan serigala apa kata Nabi Yakub ya Nabi Kota, Nabi Yaqub kata sebenarnya dirimu sendiri yang memandang baik urusan yang buruk itu maksudnya tipu helah itu konspirasi itu kamu yang menang baik mm -hmm. ya, tetapi apa sebaliknya apa kata nabi aku maka hanya bersabar itulah yang terbaik bagiku Sabrun Jamil Dan kepada Allah sahaja memohon pertolongannya Terhadap apa yang kamu ceritakan Ya, yeah, ini kadang-kadang kita dapat gambaran-gambaran yang begini ya yeah? Okey, katalah kita menghadapi sakit Ataupun kita menghadapi kemiskinan dan sebagainya Gambarannya ekonomi akan bertambah teruk Sakit kamu ni, uh, ini, ini, ini Kamu akan membawa gini, gini, gini Inilah yang seperti mana Uh, gamis yang berlumuran darah tadi. Ia kan gambaran-gambaran ataupun pandangan-pandangan uh, yang datang daripada pelbagai pihak yang merusuhkan hati kita, mm -hmm. yang menyesatkan hati kita. Tapi sebaliknya apa kata Nabi Yusuf, uh, Nabi Yakub, maka hanya bersabar itulah yang terbaik bagiku, sabar, tahan eh dan apa kembali kepada dan kepada Allah saja memohon pertolongannya terhadap apa yang kamu ceritakan yang kita dengar tadi itu kepada Allah lah ha, dengar yang ini dengar yang ini yang positif yang negatif dan sebagainya kepada Allah jugalah kita serahkan begitu ya yeah? Okay. kemudian macam mana yang berlaku kepada Nabi Nabi uh, Nabi Yaakob lagi Sudahlah hilang uh, Nabi Yusuf Bukannya dapat sesan Nabi Yusuf tu datang Bahkan anak yang kedua pula hilang Bunyamin yeah. Ketika hilang Bunyamin Macam kata peribahasa Melayu lah sudah jatuh ditimpa tangga kita ingat penyakit kita nak baik dengan hari ini tiba-tiba datang lagi penyakit datang lagi ujian dan sebagainya waktu itu apa kata nabi yakub terus konsisten eh? nabi yakub kata maka kesabaranku adalah kesabaran yang baik mudah-mudahan Allah ya eh, mendatangkan mereka semua kepadaku sungguhnya dialah yang maha mengetahui maha bijaksana dia kata Allah lebih tahu Allah lebih bijaksana Dulu hilang satu... Sekarang hilang dua... Hmm. Anak dan sebagainya... Tapi Allah lebih bijak sana... Aku akan terus bersabar... Subhanallah... Hebat betul eh... <laughs> uh, yang ini yang kita... Kena jadikan panduan... Dan akhirnya... Subhanallah... Berita gembira datang... Ketika berita gembira datang... Maka ketika telah tiba... Pembawa khabar gembira itu... Maka diusap baju itu... Baju yang... Ditinggalkan itu... Diusap bajunya... Dan Nabi Yakub yang... Uh, bersedih sampai matanya buta... Ya... Yeah? Akhirnya celik semula pada hari itu ha, Subhanallah Waktu itu apa yang dikatakan oleh Nabi itu Dia boleh melihat kembali dan Yaakob berkata Bukankah telah aku katakan kepadamu Bahawa aku mengetahui dari Allah apa yang tidak kamu ketahui ah, ini, ini yang dikatakan oleh Nabi Yaakob Dah aku tahu, aku janji. Yang ini yang terus bersangka baik, terus bersangka baik. Subhanallah, mudah-mudahan apabila kita diuji, pertama dan utama ialah kita terus bersangka baik dengan Allah Subhanahu SWT. InsyaAllah. Terima kasih Ustaz. Atas saya kira tips juga untuk kita bagaimana yang sekat disebut bersangka baik, malah juga langkah-langkah yang perlu kita lakukan. Dan apa pun kita bakal bersama dengan pendengar sejurus lepas ni untuk bersama dalam Itu Indah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ditemani yang bagi Ustaz Barul Mumak Joy kesempatan untuk bersama dalam uh, segmen kita kali ini bercerita tentang saat diri di, diuji begitu juga untuk meraihkan sahabat-sahabat di Facebook dan juga di talian sebentar saja lagi 0362051500 dan um, kursiat kita bersama-sama dengan pendengar kita khususnya uh, sahabat di Facebook waktu ni Lin Mazlinda sampaikan salam untuk Ustaz salam uh, tanyakan bagaimana Ustaz nak yakinkan sahabat setiap ujian yang diterima bukan hanya disebabkan oleh dosa tapi ada sebab yang lebih indah sebab katanya sahabat saya sangat sangat kecewa kerana sentiasa ada yang mengatakan bahawa musibah itu disebabkan oleh dosa-dosanya yang lalu. Silakan Ustaz. Baik, ya, terima kasih kerana uh, Puan Lin ya, <tuh> respon kepada perbincangan kita pada pagi ini. Uh, pertama, saya ingin menegaskan bahawa apabila kita ditimpa musibah, kemudian kita merasakan musibah itu datang daripada dosa kita, itu satu yang baik itu bukan sesuatu yang uh, yang tak baik <coughs> kan <coughs> uh, bila kita kita rasa ini daripada dosa kita <coughs> memang betul uh, yang mana uh, do, dengan dosa-dosa itu uh, kalaulah Allah tidak membersihkannya maka kita akan terus berdosa dan dosa itu menyebabkan resah di dunia <coughs> dan akan terjun ke neraka di hari akhirat kelak dua kali kena <coughs> di dunia kena dengan resah gelisah tak bahagia di akhirat kena dengan neraka <coughs> Jadi dosa ni Allah nak bersihkan Jadi cara Allah bersihkan dosa kita Ialah dengan apa? Dengan datangkan ujian Ujian-ujian ini adalah penghapus dosa kepada kita Jadi kalau orang kata ini kerana dosa Dosa kamu dan sebagainya Akui Jangan kata kita tidak berdosa ha, Kerana rasa tidak berdosa itulah dosa Sedangkan Rasulullah Sallallahu ya, Alaihi Wasallam yang tidak berdosa pun bertaubat kepada Allah lebih daripada 70 kali tak kurang 70 kali dalam satu hari. Kita juga uh, yang memang berdosa dan kita kena minta ampun kepada Allah. Hmm. Sebab yang pertama ya, dan kita nak tahu bezanya ya, bila kita diuji ni ada dua keadaan. Hmm. Uh, hajah Ferus okay. ya, dengan para pendengar. Pertama, uh, yang pertama kerana dosa-dosa kita. Itu satu. Yang kedua, kerana Allah nak angkatkan darjat kita ya nak angkatkan darjat kita bila Allah uji dengan kepedihan ya pertama bila kita diuji ya kita akan rasa, bila diuji kita rasa pedih sangat perit sangat Aa, kita kena akui itu kerana dosa kita Aa, jadi Seperit mana uh, Ujian itu sebanyak dosa yang kita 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 kita, kita sudah uh, kita sudah lakukan dan sebagainya itu kita kena. Jadi jalannya macam mana? Jalannya Aja dan Saya para pendengar bukanlah aku berdosa aku berdosa akhirnya kita sakit jiwa tidak ha? langkah yang seterusnya ialah bertaubat bertaubat bila kita bertaubat apa yang terjadi ialah Allah sayang kepada orang yang bertaubat bertaubat tu artinya kita berhentikan dosa-dosa uh, kita yang kedua kita menyesal okay, daripada dosa yang kita lakukan yang ketiga kita berazam untuk kita tidak melakukannya lagi kemudian eh jadi bila kita dah tempuh jalan taubat subhanallah Allah akan sayang kepada kita sebab Allah berjanji inna allaha yuhibu minatawabin sesungguhnya Allah uh, menyayangi orang yang bertawabat antara dosa dosanya. bila Allah sayang Allah akan turunkan ketenangan pada kita ah, ini pertama jadi mesti kita merasakan dosa yang kedua kalau Allah angkatkan derajat kita di lain dia lain dengan yang tadi kerana dosa yang ini kerana nak angkatkan derajat hujan datang juga kita takkan terlalu menderita Uh, ini cara kita nak bezakan Kita ni kerana dosa ke Kerana kita nak angkat darjat Kalau kalau nak angkat darjat Subhanallah dia tak terlalu pedih dia tak tahu Sebab itu dia katakan sabar itu Ialah pada tamparan ataupun pukulan yang pertama Jadi orang yang peringkat kedua ni Subhanallah dia rasa macam mana aja uh, Dia rasa uh, ujian datang Subhanallah awal-awal lagi dah sabar dah Awal-awal dah dapat menahan diri Ini berarti peningkatan darjat Kenapa? Karena contohnya begini ya eh, ini mengikut kata hukama dan ulama yang dia kata ada seorang itu derajatnya tinggi hmm. tapi dia masih rendah lagi masih rendah dan Allah nak tingkatkan derajat dia tapi ibadahnya tidak cukup ya yeah? solatnya belum khusyuk sedekahnya belum banyak amalan-amalan sunatnya belum lebat ya yeah? maksudnya ibadah dia macam biasa-biasa saja sedangkan Allah nak tinggikan derajat dia jadi macam mana cara Allah nak tinggikan derajat dia Allah Subhanahu Wa Taala datangkan ujian. Ada peningkatan derajat yang berlaku kepada seseorang bukan oleh ibadahnya tetapi oleh musibah yang Allah berikan kepada orang itu. Ah ha, ini yang kita tengok ya. Jadi uh, bagi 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 saya uh, ini penting hmm. untuk kita sematkan di hati ya. Insya Allah bila orang kata ini akibat dosa kamu Inilah akibat dosa kamu Maksudnya ini mesti kita rasakan pada diri Cuma aa, Cuma ini ya saya nak tegaskan Janganlah kita sewenang-wenangnya pula ya, Kita pula Tengok dosa orang ya, Bila orang tu diuji ah Ini akibat dosa dia lah tu ya, Kerana dosa dia lah dia kena macam tu Tak boleh ya? Tetapi bagi orang yang diuji Dia kena merasa begitu okay. ha, Ini kerana dosa aku Dan, dan dosa aku Kemudian terus ber, Bertawabat InsyaAllah okay, okay. Terima kasih ha. Atas uh, panduan Dan pencerahan Ustaz tadi Moga dapat kita juga uh, Pendengar Dapat sama-sama Kita jadikan panduan Khusus untuk uh, Bersama dalam segmen kita kali ini Dan Kembali untuk Bersama pendengar kita Ustaz Encik Khalid Dari Johor Bahru uh, Mesti taling kita 0362051500 Silakan Cik Khalid saya nak tanya Ustaz, saya ada terbaca buku uh, Gunung Tujuh. Dan kalau kita tengok dia punya syarat-syarat dia nak sama Gunung Tujuh baru kita dapat keredaan Allah. Jadi seolah-olah kita dia macam tak ada harapan. Jadi macam mana uh, pandangan uh, pandang, uh, pandang, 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 pencerahan? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Subhanallah ya yeah. gunung tujuh ini adalah daripada kitab Minhajul Abidin ya. Yeah. Uh, nukilan ataupun tulisan Imam Ghazali rahimah taala ya. Yeah. Maksudnya ada tujuh gunung yang kita perlu lalui, tujuh takah ya. Yeah. Orang kata stage sekarang ya. Yeah. Stage yang pertama ilmu, yang kedua taubat, yang ketiga yang dikatakan apa ni uh, gunung penghalang, kemudian gunung perintang dan sebagainya sampailah ke hujung. Ya, yeah. gunung yang ketujuh iaitu syukur ya yeah. dan sebagainya. Baik. Uh, dan kita nampak tadi Encik uh, uh, Haji Khalid ya, eh? hmm. Nampak tengok macam uh, Kalau lah tujuh sampai tujuh gunung ni Maksudnya memang tak lepas lah Satu dua sebagainya hmm. Yang pertama ya Subhanallah Kita kena jaga tipu daya syaitan ya? Syaitan ni Bila kita nak memulakan Suatu dia datangkan pelbagai Pelbagai bayangan, pelbagai gangguan. Kamu tak mampu, kamu tak boleh, kamu tak, kamu dia letakkan masalah dulu di depan. Uh, tapi bila kita lalu, bila kita uh, paksa diri juga untuk melalui jalan itu, Sein. dah kita dah terus-terus, syaitan akan dorong lagi Sein. sampai kita buat secara me, melampau. Tengok ya, eh? syaitan pertama dia menghalang kita melakukan kebaikan, tetapi kalau kita dah dapat melakukan kebaikan, dia akan dorong kita untuk buat sampai me melampau. Mm -hmm. Ya. Yeah. Jadi kita kena lihat di sini ya. Yeah. Allah tidak mengukur kita ya yeah. macam mana ya yeah, kita ni dah sampai atau tidak. Tetapi yang Allah hukum ialah sejauh mana kita sudah melangkah atau tidak. Hmm. Ha ini penting ya. Allah Subhanahu Wa Taala menilai kita ialah apabila kita melangkah saja dengan sungguh-sungguh, dengan mujahadah. Katalah gunung pertama. Hmm. Gunung pertama gunung ilmu ya, ya, ilmu mengenal Allah, ilmu tentang ibadah, kemudian ilmu tentang amalan-amalan ya, hati atau sifat mahmudah mazmumah ini yang pertama ya. Kemudian gunung taubat dan sebagainya. Gu ya, apa ni perkara-perkara ini kita lalui ya yeah? contoh kita menentu ilmu untuk ilmu tiba-tiba belum sampai gunung taubat pun dalam gunung yang pertama lah dah meninggal dunia tak sampai lah maksudnya okay. ada lagi 5 6 gunung lagi yang belum kita daki apakah Allah tak nilai Allah nilai ya mm. yeah? kita ketika kita melangkah langkah yang pertama sudah Allah Subhanahu Wa Taala memberi memberi apa ni memberi apa ni penilaiannya terhadap kita ini penting sebab itu dalam jalan kita menuju Allah aja ya. Kita dan para pendengar yang dikasih kesilan, jangan ada khauf saja, jangan ada takut saja. Macam tadi takutlah. Takut tak berjaya mesti ada raja. Raja ni harap. Ya. Jadi bila kita dalam keadaan berdosa, ya subhanallah kita kena takut dengan Allah. Tosa ini boleh membawa kita ke neraka Tetapi di samping itu Jangan takut saja kena ada ha, Rajak iaitu harap kita kepada Allah Dengan harap itulah kita membangun taubat Jadi sebab itu kita tak boleh uh, semata-mata takut. Dan hmm. tak boleh semata-mata harap Kalau semata-mata harap Nanti kita bersenang-senang lenang ya, Dengan angan-angan kosong Kalau semata-mata takut Nanti kita tak bergerak Dan sangka buruk dengan Allah Jadi perlu 50% takut 50% harap Say. Dalam kita perjalanan menuju Allah Saya terima kasih Ustaz Terima kasih juga untuk uh, Cik Khalid atas pertanyaan semasa tadi Dan kembali untuk pendengar kita berikutnya Yang mesti tanya waktu ni Rin dari Kuala Lumpur Silakan Rin Okey, saya nak tanya macam Ustaz kata kalau kita um, buat baik, Allah akan jauhkan orang-orang yang jahat uh, daripada kita lah. Tapi macam mana kalau kita berjauhan, berjauhan dengan ibu sendiri? Itu saja soalan saya. Si, Kita berjauhan dengan ibu kita Puan Rin ya? Yeah? Mm -hmm. Maksudnya ibu kita orang yang baik lah ya, yeah, Jadi Subhanallah kata-kata uh, berjauhan Apa tarif berjauhan mm -hmm. uh, Ah yeah? ya? Ada orang yang dekat dari segi fizikal Tapi jauh dari segi hati ada orang yang jauh Di segi fizikal Tapi dekat di segi hati yes, Jadi apa yang kita nak Dengan ibu kita Dengan orang yang baik Dengan kita ni Ialah kita dekat dengan hati Walaupun mungkin Kita diuji Dengan jauhnya fizikal mm -hmm. Betul uh, Sebab itu Subhanallah ya, Kalau kita dengan ibu kita ni kalau dia dalam era sekarang ni digital ni ataupun ICT ni mana ada jauh mana dekat dunia ni macam global village je ya yeah. satu apa ni kampung kampung global je ya yeah. mana kita boleh hadapi kita boleh ada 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 SMS ada boleh call direct dan boleh ziarah dan sebagainya. Jadi kalau terlalu jauh dan sebagainya itulah kita guna kaedah-kaedah itu ya yeah dan sebagainya. Jadi pastikan Walaupun ibu jauh Tetapi dekat di hati kita Dengan siapa? Dengan apa? Kita nak mendekatkan Saya nak tanya Apa dekatkan? Selalu SMS Selalu call Tak Dekatkan ibu kita yang jauh Dengan doa ha, Doa mendekatkan kita Dengan orang yang kita sayang Mungkin tangan kita tak sampai Walaupun mungkin kaki kita tak sampai tetapi doa kita sentiasa sampai. Sebab itu insya-Allah ya eh, terus berdoa kepada ibu dan insya-Allah uh, kalau ada peluang datanglah ziarah. Mm -hmm. Apa salahnya ya yeah? dan buat uh, apa ni call selalu ya eh? ataupun buat panggilan selalu ya. Eh? Saya tertarik dengan satu uh, teguran daripada seorang ulama ya. Eh? Kalaulah ibu kita dia nak call kita dia takut kita sibuk. Dia kata itu dah tanda anak neraka kita takut hmm. lah. kalau ibu kita senti, takut dah nak call kita nak call Kak Long lah ha, ini ibu kita katalah nak call uh, Angah lah tapi takut dia sibuk lah ha, jadi ibu tak jadi call ha, itu kena takut eh, dan sebagainya kita takut bahawa kita mungkin jadi anak yang de derhaka hmm. Ya, hmm. kerana ibu dah takut dah untuk call kerana kesibukan kita ke kerana apa dan sebagainya. Jadi kitalah yang mula mengambil inisiatif untuk call ibu kita insya-Allah. Uh, tidak, itu dah kira dah jauh sangat dah. Jauh sangat ni, dah ustaz lah ustaz. itu eh? so, ya. Saya so, ya, terima kasih ustaz. Kita ada sedikit masa lagi mungkin sedikit kesimpulan sebelum ustaz meninggalkan kita pagi sebelum hari ini. Tajuk ini kita akan uh, mudah-mudahan dapat kita sambung lagi isyak. bila kita diuji kerana ada tujuh ataupun enam langkah lagi. Ya, ini lah hmm. baru langkah yang pertama hmm. dan apabila kita diuji pertama kita kena sangka baik. Yang mana sangka baik ini ini kita letakkan atas keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang maha maha baik dan mana tindakan tindakan Allah Subhanahu Wa Taala yang maha tinggi maha maha ilmu tinggi ilmunya maha tinggi kebijaksanaannya tak dapat diukur oleh kita Subhanallah ya yeah, saya tutup dengan sedikit rumusan bahawa Allah maha adil artinya Allah meletakkan sesuatu mesti di tempatnya bila Allah menguji kita Allah telah menentukan mengikut kadar ya apa yang mampu kita hadapi. Allah Subhanahu menimpakan kita suatu ukuran ujian yang mampu hambanya menanganinya, Sehingga. menghadapinya ya. Subhanallah. Allah maha sayang kepada kita dan kasih sayang itu tidak luput ya, eh, tidak terungkai ketika dia menguji kepada kita dan subhanallah mudah-mudahan dengan itu kita sangka baik akhirnya kita akan dapat kebaikan ha, itu ya. penting ya eh. insyaallah kita akan sambung perbincangan kita pada masa akan datang insyaallah terima kasih ustaz juga untuk pendengar kita yang bersama-sama di Ikim FM juga yang menonton di TV Ikim ketika ini dan akhirnya untuk segmen kita yang telah pun dapat kita manfaatkan insyaallah selepas ni dalam kehidupan kita lalu sehari-hari moga cekal dengan segala ujian yang dihadapi insyaallah apa pun saya ucapkan terima kasih ustaz untuk kepada temankan kita hari ini sama-sama jumpa assalamualaikum. lagi insyaallah assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh